Okay, sekarang kita tengok property yang kedua, iaitu first shift theorem. Okay, kalau kita ada FT, Laplace dia adalah FS. Okay, sekarang ni first shift digunakan bila FT kita didarabkan dengan E kuasa AT, maka kita akan dapat FS tolak A. A itu adalah constant lah. A depend kepada sini. Okay, dia tak kisah sama ada darab depan ke darab belakang. Boleh juga. Macam ni pun samalah maksudnya. Darab, asalkan FT kita tu darab dengan E kuasa AT, maka kita punya Laplace adalah FS tolak A. Okay, so macam mana kita nak buat ni? Example 4.3, dia kata use first shift theorem to find Laplace theorem, Laplace transform inilah A dan B ni. Okay, so kita tahu FT darab dengan E je mesti kita kena guna first shift theorem. B pun sama, FT darab dengan E, maka kita kena guna first shift theorem. Okay, kita tengok kita tengok A dulu. Laplace kan E darab E negatif T darab dengan cos 2T. Maka kita tahulah kita punya FT adalah ni, cos 2T. So kita cari kita punya FS dulu. FS equal to Laplace cos 2T. Okay, Laplace cos 2T, tengok cos. Kalau cos S dekat atas, so S, S square plus plus, sebabnya dia trigonometri yang biasa, bukan hyperbolik. Lepas tu over 2 square, sebab A kita 2. So kita dapatlah S per S square plus 4. Okay, sekarang ni FS kita dah dapat, tapi kita nak dapat yang ni, FS tolak A. FS tolak A sama dengan A kita tengok kepada ni, sini tengok kepada E. So A sekarang ni negatif 1 lah. S tolak tolak 1. Yang setiap S kita akan ganti dengan S tolak A. So sini pun ada S. S tolak 1 tolak lagi square plus 4. So kita akan dapat S plus 1, S plus 1 square plus 4. Okay, itulah. Ataupun kita boleh juga tulis macam ni. Okay, kita dah cari Laplace FT. Laplace cos 2T equal to S, S square plus 4. Okay, lepas tu kita nak cari Laplace per shift. E tolak negatif T cos 2T sama dengan S square plus 4. Lepas tu kita buat bracket macam ni. S tu, S kita ganti dengan S tolak tolak 1. Sebab A kita negatif kan, maka tolak-tolak lah. Okay, so kita gantilah S ni, setiap S kita ganti dengan S tolak tolak 1. Kita akan dapat macam ni. Okay,
sama, dia lelaki di kanan sama je. So yang pasti awak kena tentukan FT. Okay, tentukan FT, lepas tu FT kita darab dengan E kan. So maka kita kena guna first shift theorem. Dan first shift kita cari Laplace untuk FT dulu. Lepas tu kita akan ganti, kita tengok A dekat E tu, A kita berapa. Okay, lepas tu kita tengok lah. Kita gantikan S tu dengan S tolak A. Setiap S ganti dengan S tolak A. Okay. Okay, sekarang ni kita tengok. Kita nak cari Laplace T kuasa 4 A 5 T. Okay. So FT kita adalah T kuasa 4 lah. So kita cari Laplace T kuasa 4. Okay, N factorial, N adalah 4, 4 factorial over S 14 1 sama dengan 4 factorial S kuasa 5. Okay, 4 factorial sama dengan 24. Okay, 24 per S kuasa 5. Okay, lepas tu kita nak cari Laplace bila T kuasa 4 darab dengan E kuasa 5T. So kita kena buat first shift. First shiftnya adalah S tu kita ganti dengan S tolak 5. A sekarang ni positif kan 5. Okay. So kita ganti setiap S dalam ni dengan S tolak 5 lah. 24 S tolak 5 kuasa 5. Tak perlu kembang pun yang, kalau ada kuasa ni tak perlu kembang. Yang tadi pun saya tak kembang pun. Ha, tinggal je macam ni. Settle lah. Okay. Okay, saya tambah lagi C. Laplace E T cos T. Okay. Tak ada dah cos ni. Okay, okay. Sorry. Dia tukar. Dia tukar benda lain. Tukar apa ya? Dia tukar ET darab dengan cos hyperbolic T. Okay. So FT kita adalah cos hyperbolic T lah, equal to, kalau cos je mesti S kat atas. Okay. Cos hyperbolic S square tolak A kita kat sini 1. 1 square. Okay. So kita dapat S per S square tolak 1. So Laplace ET darab dengan cos hyperbolic T, kita akan buat S tu kita akan ganti dengan S tolak 1. Sebab dekat E kita punya E adalah 1. Okay. So S tolak 1. S tolak 1 square tolak 1. So kita akan dapat S tolak 1 macam tu je lah. Tak payah nak ringkaskan lagi, dah betul lah. Macam ni, dah betul lah ni. S kita ganti dengan S tolak 1. Betul lah, tak perlu kembang. Macam tu lah. Alright.